want to Japan? Okay, 500 and oh, 2 kali sekali. Saya bawa tu. Ya. Okay. Cerita sikit, kenalkan diri. Nama, pekerjaan. Saya nak kenal ke? Ha. Tanyalah. Okay. Nama apa? Nama saya Muhammad Rizwan Nur Muhammad Razi. Apa lagi? Kerjaan? Kerjaan ni lah. Bisnes lah. Bisnesman. Bisnes apa ni? Ini bisnes pokok je. Dah lama dah buat? Hampir 20 tahun dah. 20 tahun? Ya. Tempat yang sama ke? Tempat. Dua tempat lah. Dua tempat. Maksud ni dulu sementara kat luar sana. Sekarang ni pindah sini. Yang kat sini berapa lama dah? Sini 15 tahun dah. Apa sajian makanan yang terdapat kat sini? Buat masa sekarang ni cyber chicken lah. Cyber chicken? Itu yang specialty lah. Special. Cerita sikit pasal cyber chicken ni. Apa dia? Cyber chicken ni kira menu kira yang kebetulan lah. Kebetulan. Iaitu gabungan antara cili, bawang, limau dan soya sauce kicap. Tentu je. Ayam goreng. Ayam goreng? Ha. Kita campur sekali? Campur sekali. Kenapa nama cyber chicken? Nama pun kira kebetulan je. Secara tak langsung, tak sengaja. Tak sengaja? Siapa yang bagi nama? Memang saya bagi nama lah. Dia popular? Zaman Sarah Hyde ni boleh ramailah orang yang dah tahu. Banyak yang penggemar dia orang Cina lah. Oh ya ke? Ha. Kenapa? Tak tahu lah. Sebab dia orang suka makan ayam. Okay. So, tak pernah takut orang curi ke idea resepi ni? Dia tak kisah. Masalahnya benda tu semua orang boleh buat. Cuma resepi ayam goreng saja orang tak boleh nak tengok. Ayam goreng kan ada resepi ke? Ada resepi. Dia tak boleh cakap. Sebab ayam goreng tu kalau makan mentah pun boleh tahan lah rasa dia kan. Tapi kena lah cyber chicken lah lagi power lah. So, resepi ayam goreng tu memang tak boleh nak cakap? Tak boleh cakap lah. Itu rahsia lah. Dekat cyber semua orang nampak. Ada cili, ada bawang, ada limau, ada kicap. Macam tu lah. Ya, ayam goreng tu fresh lah. tak ada orang lain pernah cuba ke nak curi ke, nak tengok ke, nak spy ke? Memang kalau orang tanya pun kita bagi. Kita pergi tengok. Tak ada masalah. Itu yang cyber lah. Cyber lah. Ayam tu tak lah. Ayam goreng, kadang-kadang kita pergi tahu pun, dia orang buat pun tak jadi. Tak pernah terasa macam nak pergi ni, register copyright ke, trademark ke ayam? Alamak, ini food court je. Bukan restoran. Food court je, tak kisah. Nak tanya pendapat, kan kebelakang ni dalam berita ada diorang cerita macam diorang kata orang Malaysia, orang Indonesia lah. Diorang kata orang Malaysia suka curi makanan diorang, dia cakap Malaysia punya. Nasi goreng. Apa pendapat? Jam tu tak tahulah saya nak cakap. Sebabnya tengok pada penampilan lah. Penampilan orang yang buat tu kan. Kalau dia buat hanya buat kat kampung je, kat kampung je lah. Tapi kalau dia buat ke bandar, dia meletup lah. Kan? Macam tu lah. Dia tak kisahlah resipi tu daripada mana pun. Tak kisah. Gabungan. Gabungan Thailand ke Indonesia ke kan. Dia tak kisah. Tapi saya, cara saya lah. Cara saya kat Damansara Hyde.